Okey, nenek-nenek. Nenek tadi kan nenek kata ada hilang barang. Barang ni ke nenek hilang? Ya. Yeah. Ya. Yeah. Betul tak nenek? Cuba nenek buka. Betul nenek? Betul? Ya. Yeah. Ya. Yeah. Alah nenek. Okey, cikgu nak pegang boleh? Nenek-nenek cucu buka boleh? Pegang, boleh? Boleh tak cucu pegang? Boleh? Boleh. Boleh. Sekejap cikgu pegang. Ada, ada. Sakitlah awak. Ha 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 ha. Okey, tadi seronok tak tengok lakonan Nama ni tadi? Seronok. Ah, cikgu nak tanya soalan kepada ketua. Okey, ketua bangun je Alia. Alia, apa yang awak nampak tadi lakonan Nama ni dengan cikgu tadi? Awak nampak apa? Cakap je apa yang awak nampak. Nampak bentuk sfera. Nampak bentuk sfera. Mana bentuk sferanya? Mana? Yang mana? Tunjuk nenek. Bentuk sfera. Betul? Okey, betul tak yang lain? Bentuk sfera. Okey, selain bentuk sfera, nampak apa lagi? Bentuk silinder. Bentuk silinder. Mana bentuk silinder? Oh, kat dalam eh. Okey, silinder betul. Okey, pandai betul Alia ni. Okey, bagi tepukan tu. Alia, betul dia bagi eh. Okey, sekarang cikgu akan tanya soalan yang kedua. Cikgu nak Ain yang jawab soalan ni. Okey, Ain sila bangun Ain. Ain, selain daripada bentuk sfera dan silinder tadi, Ain nampak bentuk apa pada model kita ni? Nampak bentuk kon. Bentuk kon? Kat mana bentuk kon tu? Dekat topi dia. Dekat topi dia? Topi nenek ni? Okey, saya buka Ain. Topi nenek bentuk kon. Okey, nampak tak bentuk kon? Nampak. Oh, nampak. Okey, terima kasih Ain. Untuk penyediaan bahan, saya perlu membuat persiapan ni sebenarnya dalam 2 bulan lebih dah saya dah buat sikit-sikit. Untuk mendapatkan magic ball tu, saya order secara online. Dan juga bahan-bahan yang seperti topi ahli sihir dan juga hidungnya tu saya dah beli dalam 2 bulan lepas lah. Saya beli secara berperingkat. Cikgu akan membahagikan atau memberikan nama kumpulan kepada kamu mengikut kumpulan masing-masing. Ketua kumpulan pertama, apakah nama kumpulan anda? Kun. Kun. Okey, terima kasih. Nama kumpulan yang kedua? Kuboid. Kuboid. Okey. Kumpulan ketiga? Silinder. Nama kumpulan yang keempat? Sfera. Kumpulan terakhir, kumpulan lima? Kumpulan kubus. Bagus. Kamu dah tahu nama kumpulan masing-masing. Jadi cikgu nak peranan postman sekarang. Okey, angkat tangan postman. Okey, postman, cikgu nak awak pergi dekat depan untuk mengambil bentuk mengikut nama kumpulan masing-masing. Okey, kumpulan pertama. Postman sila ambil bentuk kumpulan awak. Nama kumpulan awak nama apa tadi? Ha, kon, cari bentuk kon. Okey, dah jumpa. Mana bentuk kon? Okey, tak apa. Okey, kumpulan yang kedua. Ambil bentuk awak, kumpulan awak tu bentuk apa? Kumpulan yang ketiga. Kumpulan empat. Kumpulan yang kelima. Okey, letak awak punya bongkah tu di tengah-tengah kumpulan. Cikgu nak tengok. Okey, yang sfera cikgu letak ini sebab dia tak boleh. Nanti dia tergolek-golek. So, saya letak ni lah. Okey, yang sfera. Okey, cikgu akan melihat adakah betul bongkah yang kamu pilih tu dengan nama kumpulan masing-masing. Kumpulan yang pertama, kumpulan kon. Okey, sila angkat bongkah anda. Postman. Okey, kawan-kawan yang lain, betul tak bentuk tu
bongkahnya bernama kon? Salah. Okey, salah eh. Okey, letak dulu. Kita tengok kumpulan lain. Okey, kumpulan kedua, kuboid. Sila angkat. Nampak tak kuboid? Betul ke tidak? Salah. Salah juga kuboid? Ada cakap betul, ada cakap salah. Nanti cikgu akan bagi keputusannya selepas ini. Kita tak dulu. Okey, kumpulan ketiga, silinder. Angkat postman. Silinder. Betul tak silinder rasa-rasanya tu? Salah. Ha, cikgu tak marah. Cikgu cakap, tak apa, letak dulu kita tengok. Kumpulan yang keempat, sfera. Ha, postman sila angkat sfera. Yang lain tengok. Ha, betul tak sfera? Baru tadi kita belajar. Betul tak? Ha, betul. Sfera ni betul. Oleh kerana sfera betul, cikgu terus bagi markah. Kumpulan berapa tu sfera? Kumpulan empat. Dapat markah satu dah. Saya bagi dia ni. Satu bintang. Kumpulan yang terakhir. Kumpulan lima. Okey. Kubus. Betul tak kubus? Betul. Betul? Okey, betul kubus. Okey, tahniah. Kumpulan kubus pun betul. Saya bagi juga dia satu bintang. Kumpulan lima. Kumpulan mana lagi saya belum bagi? Okey, kumpulan yang kuboid itu betul? Bentuk kuboid itu betul? Amani, cikgu dah menjawab soalan awak. Itu adalah bentuk kuboid. Sila angkat postman bentuk kuboid. Amani, tengok Amani. Tadi awak tanya kan? Nah, itu adalah bentuk kuboid. Okey, saya bagi kumpulan kuboid. Kumpulan yang ke? Dua. Okey. Kumpulan yang pertama sebenarnya tertukar. Kon dengan? Lagi satu? Silinder. Okey, sila postman pergi tukar postman. Postman tukar, postman pun tukar. Okey, cakap minta maaf. Cakap minta maaf. Tersalah ambil. Cakap. Sekarang semua dah betul. Awak dah ada lima bentuk bongkah yang awak dah belajar. Lagi satu cikgu nak tunjuk. Ha, satu je lagi cikgu nak tunjuk. Ha, ini rasa-rasanya bentuk apa ni? Piramid. Pandainya awak. Objektif cikgu dah tercapai hari ini sebab cikgu kata nak mengenal pasti bentuk asas bongkah. Awak dah kenal semua bentuk bongkah. So yang pertama, awak dah dapat nama-nama bentuk. Sekarang cikgu nak pemberita. Angkat tangan pemberita. Okey, keluarkan whiteboard di dalam meja awak. Okey, letak atas meja awak. Saya nak kamu lukis. Okey, contoh kumpulan ini bentuknya silinder. Kamu lukis apa bentuk yang menyerupai silinder? Contoh cikgu bagi. Tengok depan dulu. Yang paling mudah. Sfera. Awak nampak bentuk sfera kan? Bongkah awak. Awak dah nampak depan ni bentuk lampu ni. Saya tak nak awak lukis lagi bentuk lampu. Awak cari bentuk lain. Bentuk apa? Ha? Terpulang awak bincang, awak lakarkan atau lukiskan pada papan putih tu. Boleh? Okey, cikgu bagi masa eh. Boleh mula sekarang. Tinggal sikit lagi. Sikit lagi masa. Cikgu nak minta kumpulan kuboid untuk menunjukkan hasil kerja kumpulan mereka. Okey, Misha, tunjukkan awak punya papan putih. Cikgu nak tanya Misha, bentuk apa yang Misha lukis tu? Kuboid. Bentuk kuboid. Apakah objek tersebut tu? Tu bentuk apa tu? Apa nama tu? Tisu. Tisu je ke bentuk tisu ke macam tu? Ah, betul-betul Misha, tisu ke kotak tisu? Kotak tisu. Ah, Misha kena sebut betul-betul. Kotak tisu.
Cikgu nak tanya satu lagi soalan. Kalaulah cikgu tak setuju dengan bentuk Misha, bentuk kuboid. Cikgu kata cikgu nak ubah sikit. Cikgu nak buat bentuk sfera sebagai kotak tisu. Misha rasa boleh tak kotak tisu bentuk sfera? Tak boleh. Tak boleh? Ha, bagi sebab kenapa Misha kata tak boleh menjadikan kotak tisu? Pasal tidak sama bentuk. Tidak sama bentuk? Ada satu bentuk je Misha. Kenapa Misha cakap tak boleh? Kalau sfera, cikgu letaklah kotak tisu ni bentuk sfera. Misha tengok eh. Apa kan jadi? Misha nampak apa tu? Ha, cikgu letak lagi dekat. Misha nampak apa? Amani jangan usik. Cikgu letaklah kotak tisu. Apa Misha nampak? Dia bergerak. Ha, dia bergerak. So boleh tak kotak tisu tu bentuk sfera? Tidak boleh. Ha, tak boleh. Tak sesuai. Boleh faham Misha? Boleh. Selepas ni cikgu nak tunjuk satu contoh lukisan kawan awak ni. Dia sebenarnya dia cakap tadi cikgu tanya dia cakap ni cikgu ni gambar bola bowling. Bola bowling ni bentuk sfera. Kalau awak tengok kalau cikgu tanya awak mesti awak cakap cikgu ni topeng kan. Hari ni nak tunjuk cara mana awak boleh tengok gambar tu dengan lebih jelas. Awak boleh nampak gambar tu macam betul seakan-akan gambar sebenarnya. Ha, cikgu nak tunjuk menggunakan perisian ini yang akan cikgu tunjukkan eh. Awak tengok betul-betul. Semua pandang depan. Okey, kat sini cikgu akan pergi pada quiver yang tadi. Okey, cikgu buka ni. Kita tengok depan. Tengok gambar-gambar ni. Dekat sini awak akan nampak bentuk macam apa ni? Bumi. Betul ke bumi? Ha, sebab awak nampak gambar bumi kan? Tapi awak nampak dalam bentuk gambar. Sekarang kita nak jadikan bentuk dia macam bergerak. Bentuk yang sebenar bentuk bumi. Ha, kita tengok. Cikgu nak gunakan ni. Ya. Awak tengok depan. Ha, kita tengok. Kita tengok sama-sama. Ha. Wah, tengok tak dia bergerak? Ha, dia bergerak. Cikgu tukar lagi. Ha, dia gerak macam tu. Ini macam bentuk bumi betul-betul ni. Bentuk ni bentuk apa yang awak nampak sekarang? Bentuk bumi, bentuk sfera. Kita pergi yang kedua. Kita tengok yang kedua. Eh, kita pergi yang kedua. Ha, yang ni kita tengok bentuk apa ni? Ha, dah boleh. Nampak bentuk apa tu? Ha, banyak bentuk. Okey, saya nak dia mercun ni bergerak. Wah, cantik kan? Ha, tengok kita gerak sini pula. Kita nampak DST kita. Kita tengok gambar sebelah. Dapat juga. Ha, dah dapat. Ha. Tengok. Ha. Ada bunyi sikit. Ha, ada bunyi. Tengok dia bergerak. Ini baru seronok awak belajar. Nampak bentuk. Walaupun dalam bentuk gambar, awak boleh nampak bentuk dia seakan-akan bentuk yang sebetulnya, sebenar. Sekejap, saya boleh gerak. Saya je boleh gerak. Ha, tengok dia tulis apa dekat situ. Happy birthday. Holiday. Okey, happy holiday. Dah habis yang tu, kita tengok yang seterusnya. Gambar lagi satu. Ha, dah ada. Ha, dia biru tu tandanya dia dah, dia baca eh gambar tu. Sekejap. Ha, dah. Ha, cikgu turun bawah. Tengok. Ha, nampak apa. Eh, dia terbalik. Ha, tengok. Saya nak suruh sepak masuk gol. Nanti semua sebut gol. Ha, gol. Ha, tengok. Seronok tak? Seronok. Okey. Penggunaan Colamix tu sebenarnya. Aplikasi Colamix. Di luar negara telah dijalankan. Saya dah survey internet, tetapi dia pembelajarannya hanya untuk pendidikan seni. Budak mewarna, ibu bapa cuma menunjukkan animasi yang bergerak itulah. Tapi saya telah menukar sikit, saya gunakan dia untuk pembelajaran sains. Contohnya dalam bentuk bentuklah. Ada bentuk yang kita boleh gunakan sebagai pembelajaran yang lebih menarik dan menarik minat murid untuk melihat dan juga meningkatkan pemahaman murid.
Okey, tadi awak dah tengok gambar tu. Sekarang kita nak tengok awak sendiri yang mewarna. Saya nak awak mewarna gambar tu. Boleh mewarna? Boleh. Ha, awak pandai warna, saya tahu. Ha, nanti dulu. Okey, dalam file ni cikgu ada bagi. Cepat menjawab. Okey, jom. Jom apa ni? Baca-baca, jom. Warna. Ha, jom warna. Okey. Nanti jangan buat lagi. Okey, ketua kumpulan nanti awak ambil sampul ni yang ada jom warna. Awak keluarkan awak punya gambar. Dalam ni ada 4 gambar. So, awak tolong bagikan 1 gambar untuk setiap murid. Lepas tu, cikgu nak awak terus mewarna. Cikgu bagi masa 10 minit sahaja. Boleh 10 minit? Boleh. Okey. Lepas 10 minit, ketua kumpulan akan mengangkat okey, kad ni. Ha, ketua kumpulan kalau kawan dia 4 orang dah siap atau 3 orang dah siap, dia akan angkat kad warna hijau. Maksudnya saya tahu bila dia angkat tak perlu suara, awak angkat cikgu dah tahu kumpulan awak 3 orang dah siap mewarna. Lepas tu cikgu akan pergi, cikgu tunjuk macam mana nak gunakan macam tadi yang cikgu buat dekat depan. Okey, ketua kumpulan sila bagikan gambar-gambar tu kepada kawan-kawan awak. Sebenarnya program ni lebih kepada teknik mewarna di mana daripada gambar tu murid boleh melihat gambar dengan lebih secara realiti. Budak boleh melihat. So saya terfikir, saya balik rumah, saya explore, saya tengok apa yang sesuai, saya cuba print out dan saya dapat idea untuk topik tahun 1 memandangkan tahun 1 suka mewarna. Okey, macam mana awak nak gunakan program macam yang cikgu tunjuk tadi, gambar macam ni. Awak boleh buat sendiri di rumah. Ha, ini gambar, contoh gambar yang telah cikgu cetak daripada internet. Kalau ada masa, tanya mak ke tanya ayah, muat turunkan program ni. Awak type saja cikgu tunjuk. Awak type ni. Ha. Okay, guevervision.com. Okey, awak pergi muat turun, pastikan cikgu nak satu lagi nak tunjukkan. Quiver Vision tu, awak pergi pula pastikan awak ada gambar ni. Gambar rama rama. Okey, yang pertama awak kena print. Tengok ditulis. Yang pertama tu print, yang kedua color macam tadi awak mewarna, yang ketiga awak boleh gunakan tab awak untuk melihat gambar dengan keadaan yang sebenar. Okey, tiga je. Okey, ini awak akan dapat ni. Bila awak pergi tadi yang cikgu cakap, awak pun download lah. Awak muat turun The Quiver App. Kemahiran yang pertamalah. Satu dia mesti ada lah. Awak kata notebook ke mesti ada. iPhone pun boleh. iPad pun boleh. Telefon, handphone pun boleh. Yang pertama dia perlu download dulu lah, muat turun. Perisian yang terbaru ni kita tukar quivervision tadi.com. Lepas dia download, dia perlu ikut arahan daripada internet tu, dia akan beritahu apa kaedah seterusnya untuk menggunakan perisian ni. So, saya rasa tak ada masalah kalau cikgu baru nak menggunakan kaedah ni. Dia sangat simple lah, ringkas. Apabila kalau saya nak lebih pembelajaran lebih berkesan, kita memerlukan banyak tab lah. Tab tu untuk setiap kumpulan lagi lebih menarik. Contohlah itu saya punya. Kita kan sebagai guru biasanya satu family ada satu tab atau dua je. Bila kita nak guna untuk satu kelas ambil paling kurang 6 kumpulan, untuk mendapatkan tab tu sukar. Tapi alhamdulillah cikgu-cikgu ni banyak membantu saya. Saya minta pinjam, dia bagi walaupun tab tu mahal kan. Dia orang bagi, saya kata tak apa, nanti saya terang kat budak supaya gunakan dengan cermatlah. Sebab barang tu barang yang berharga.
boleh juga. Ha, tengok. Tekan bola. So, pergi pegang. Nampak cantik, pergi pegang. Lagi. Okey, hari ini kita dah belajar tajuk bentuk, kita dah mengenal pasti bentuk, kita dah belajar tadi penggunaan tablet, penggunaan iPhone untuk melihat gambar. So, cikgu harap lepas ni awak boleh berkongsi maklumat dengan kawan-kawan kelas lain. Sebenarnya awal tahun ni, tahun 2015, kami dah membuat LDP. Saya telah menunjukkan inovasi ni kepada guru-guru saya. So, dari situ saya telah menunjukkan cara-caralah dari segi muat turun, print out gambar dan mewarna. Cikgu-cikgu sendiri yang mewarna. Cikgu pun excited bila menggunakan penggunaan perisian kolamis. Saya telah maklumkan pada guru lain. Guru Bahasa Malaysia pun boleh gunakan. Guru Bahasa Inggeris pun boleh menggunakan sebab ada gambar yang berkaitan dengan haiwan. Haiwan tu boleh hidup. So, haiwan tu bergerak, terbang. So, itu dah boleh digunakan sebagai PMP. Bukan khusus kepada sains sahaja.